Bye. Kita nak minum susu lembut tak? Thank you.
2 coklat 1 kopi.
malam. Gila. Gimana?
high pressure. Oh,
Wei, wei. Jalan. Ayo. Dia tiket ke arah kan? Timbang dan bayar sinilah. Ini? Oh, tak boleh. Ambil. Kita biar terus makan, kita terus timbangin dulu. Bayar di sini. Tak boleh ambil. Tak boleh ambil. Tak boleh ambil. Thank you.
Mwah. Thank you.